Assalamualaikum dan hai. Video kali ini kita akan mempelajari bagaimana cara untuk membuka WhatsApp di laman web. Langkah pertama, kita haruslah membuat carian WhatsApp web di sini ataupun kita boleh membuat carian di sini. Okey, akan ada paparan WhatsApp web di sini. Kita klik WhatsApp web di sini. Dan di laman web WhatsApp web akan keluar gambar atau paparan seperti ini. Okey, ini maksudnya dah okey dah. Langkah seterusnya adalah kita kena buka setting WhatsApp web di dalam telefon handphone kita. So kita kena buka ke handphone dahulu selepas ni. Baik, langkah seterusnya kita buka kepada WhatsApp for Business. Kita klik pada More Option dan kita klik pada WhatsApp Web. Baik, di sini kita perlu membuat scan QR Code seperti mana yang telah disediakan di dalam WhatsApp ini. So, kita kena pergi kepada QR Code dan kita telah berjaya membuka WhatsApp web kita. Beginilah hasil paparan antarmuka WhatsApp web dengan menggunakan web browser. Jadi kita boleh terus menaip teks dan juga menghantar gambar dan sebagainya sama seperti WhatsApp di telefon, tapi kita boleh melakukannya di dalam WhatsApp web. Okay, kita boleh klik dekat bahagian sini dan saya boleh tulis hi. Dan saya boleh tekan butang. Dan teks akan dihantar seperti juga WhatsApp biasa. Baik, selamat mencuba.